Kau dakop dakop. Tu tu tu. Kau dakop kau. Dali, dala oh. Cik cik. Kau tik tik. Dala oh. Cik cik. Kau kau. Dakop. Dakop ada dakop. Cik cik. Dak dak. Dak dak. Nagigil dah. Dara oh, dara oh, Harold, dara. Kau ada apa kau? Gila kau. Papa, papa, cici. Bye bye.